Dengar senapang itu tegak. Jadi orang merasakan bahawa kami dekatlah melepaskan. Hari 7, berapa hari lagi? 3 kan 2? Hari yang diambil hari melepaskan perpet ini. Tapi kami hari 3 dah lepaslah. Hari 3, 4. Hari 3, 4 lah lepas di kampung kami. Jadi lepas hari yang boleh makan sendiri, boleh makan kumpul dengan anak cucu keluarga, boleh guna barang sendiri macam orang ada kami bebaskan. Macam dulu, macam hamba lah, macam hamba akti lah. Tak boleh kita yang lepas. Tapi dah lama kami pun habis masjid surah Bapak itu gotong royong awal kali daripada kami di sini, selepasnya ada bawa banyak gotong royong ataupun kuat sekali mana-mana tempat yang ada banyak sekali orang Melayu. Tapi orang Melayu kebanyakan gotong royong. Tapi orang Arab kebanyakan bukan katanya buat satu bulan tak lipat dengan orang kampung. Alhamdulillah. Dan sekali nak cukuplah kalau kurang kampung yang baru-baru buka. Sebab kami sebelumnya yang kami lepas kampung dalam 300 ataupun 200 lebih lah, 220, 230. Sampai sekarang ini kampung naik sampai 600 lebih lah, hampir 700, 600 masjid. Termasuk surau dalam lebih 1000. Penduduk kami, masyarakat Islam di sini, masa kita lepas Pol Pot mungkin dalam 20,000 lebih kurang. Tapi sampai ini kita boleh naik sampai lebih setengah juta. Termasuk 60,000 lebih kurang lah. Ini tak bilang orang Cam yang berhijrah ke Malaysia. Kalau kita bilang semua itu hampir 1 juta lah. Termasuk di bawah orang muda sekarang ini 17 juta. Dulu masa sebelum Pol Pot 7 juta, lepas Pol Pot tinggal 4 juta, habis dibunuh 3 juta. Jadi berapa juta sampai sekarang 17 saja. Anggaran kalau kita tak ganggu Pol Pot, senarai muda sekarang ini sampai lebih hampir 30 juta. Kalau tak sebab masa itu Malaysia dengan Malaysia tak lebih kurang hampir sama dah sebelum Pol Pot. Tapi sekarang Malaysia sampai lebih 30 kan? 30. Kami baru 17. Jadi hampir separuh lah. Tapi kalau tak ada Pol Pot sama. Ini nisbah 20 masa Pol Pot. Kalau nak dengarkan cerita masa Pol Pot, susah kami cakap sebab dia banyak sangat. Tapi yang kita pendekkan bahawa zaman Pol Pot dihapuskan dan diciptakan ataupun dibuatkan seolah-olah dia nak membalikkan kebudayaan kepada sampai zaman Nabi Adam. Pada zaman itu macam mana? Wang dibatal semua. 4 tahun wang tak guna. Emas, perak dibatal semua. Tak ada harga, jatuh di jalan mana-mana tak orang ambil. Jalan dipotong-potong, dibuka semua jalan. Tak ada jalan kereta, jalan apa, kita jalan kaki. Kereta tak ada, dikumpul di airport sekarang ini. Semuanya kereta. Motor, bisikal, semuanya tak ada. Sampai traktor apa-apa ada di tepi itu tidak guna, digunakan lembu terbang untuk bajak tanah.
Ada tempat yang lembu berbau dia dah guna, dia suruh kita manusia bawa mata baca. Lepas datang dibunuh, tak ada kesalahan apa-apa. Sesiapa yang nampaknya malas ke apakah, tak maknanya tak suka, dia tak suka, dia bunuhlah. Masa dia bunuh, dia tangkap, dituduh ini setru kita, ini kena bunuh. Dan dibunuh tak kesian, tak apa-apa. Dia tak timba, dia kata peluru satu lebih mahal daripada jiwa satu. Dan dia tak pilih orang Islam ke, bukan Islam ke, tak pilih. Sebab masjid, surau, apa, kuil, sami, semuanya dihapuskan. Yang banyak dibunuh sami. Kalau kita nama sami, habislah dibunuh. Jadi maknanya dihapuskan. Tentang makan minum, kita tak boleh makan di rumah. Semuanya dikumpul, barang-barang yang ada di rumah, tikar untuk tidur, minum, air untuk minum, api kadang-kadang tak boleh. Nah, rumah tak bukan tempat keluarkan asap. Kalau macam tu dia buat bangunan besar, beribu-ribu orang, dia masak tempat itu dan makanlah. Dalam satu hari makan 2 kali, tengah hari dan pukul 5 petang. Dia buat di mana-mana kerja, diketuk lucing, tengah sampai mana datang untuk makan. Dapat jah yang tak dengar, dia bawa nasi sampai itu. Dan lalan. Anak kita dan kita sendiri ada tempat yang dipisahkan. Kita itu istri dan suami, anak-anak ada tempat dijaga. Orang tua ada dua macam. Tua boleh kerja dan tua tak boleh kerja. Tua boleh kerja, dia suruh kerjalah dulu. Kerja mana yang boleh. Inilah dikasih. Selama 4 tahun makan bubur. Ada tempat makan nasi, tapi nasi pun tak cukup lah. Ada yang mati dengan dibunuh, ada mati dengan kebunuhan. Nah, lapar jatuh mati. Lapar jatuh. Saya rasa telah bersabar 4 tahun lebih kurang makan nasi 4 kali. Kebanyakan guru manusia tapi kerja repot. Ringkasnya bahwa warga rakyat Kemuja masa itu 7 juta yang saya nampak tulis di buku dia, cadangan dia, PC dia, 7 juta, dia nak tinggalkan 3 juta saja karena bunuh 5 juta, 4 juta, tinggal 3 juta saja. Ini habis-habis kalau kita tinggal 4 juta. Dan dia pilih orang yang biarkan hidup itu orangnya betul-betul ikhlas, patuh taat dengan dia. Kebanyakan dia ambil anak-anak kecil, orang besar-besar yang ada ilmu, keluar dari sekolah, otak ini boleh fikir, dia tak simpan. Dia kata tak boleh didik orang yang ada ilmu, orang yang ada fikiran baik kepada komunis. Tak boleh didik orang ada ilmu kepada komunis yang paling cepat. Dan dia, komunis dia bukan macam komunis China, macam komunis Rusia. Dia satu komunis yang baru yang mencepatkan di dunia ini untuk jadi contoh satu dunia. Itulah dia bunuhlah. Satu hari saya jumpa dengan buku dia. Buku itu ada 16 muka surat. Kulit dia warna kuning. Dia kata ini cadangan komunis yang paling cepat. Lepas buka, dia cakap senarai dia tentang stru dulu. Stru yang pertama, stru yang kedua, stru yang ketiga. Stru yang pertama orang Cham yang beragama Islam, bukan bangsa kita, bangsa kami.
karena menghabiskan sebelum masuk tahun 80. Tapi kita lebih awal 1 tahun. Kita lepas 79. Tinggal 1 tahun. Mana tak lepas 1 tahun, alhamdulillah kita wajib. Ini yang menghabiskan. Yang kedua, studi keturunan raja. Yang ketiga, orang pekat besar. Lepas orang kaya, orang ada pangkat pekerjaan, dan orang kaya, terus orang agama, orang kaya. Dia ikut dan dia cek tentang tantra, sampai kita dihalau kepada hutan itu, dicek tantra betul-betul itu, dia boleh cek. Dicek, diambil air sabun, dipasok sini. Kalau sini ada kesan yang bawa di belakang ini. Itu dia tantra. Yang ini kita bawa sampai setelah ini. Jam-jam dia boleh dengar. Ini foto. Jadi terima kasihlah pasal kita boleh dilepaskan oleh kerjaan. Tapi kalau tuan-tuan perempuan tanya macam mana kita boleh lepas, kita boleh lepas ini minta doa kepada Allah awal-awal. Tapi membawakan kesebabkan dia boleh lepas ini bila parti Pol Pot ada 2, mazhab dia 2. Mazhab yang bunuh ini mazhab komunis Cina. Mazhab tak bunuh mazhab komunis Rusia, komunis Soviet. Jadi Soviet itu Stalin yang susunkan komunis, mengasaskan. Cina ini Lenin. Kedua-dua ini tak sama. Macam Vietnam Stalin, macam Soviet Stalin. Jadi di Kamboja ada 2, Cina dan Rusia, Soviet. Parti yang kedua ini tak sama. Kalau tak sama, 3 tahun dia boleh tahan, tahun yang keempat 2 tahun dia boleh tahan, tahun yang ketiga mana kacau. Kalau kacau, sifat yang percaya satu sama lain itu kurang. Kalau macam tu, parti yang bunuh ini dia mula bunuh ketua-ketua besar sebelah parti Vietnam ini, parti Rusia ini. Kalau tak tahan, parti ini pincang-pincang bawa tantra masuk Vietnam. Maknanya bilut dengan inilah. Kalau masuk Vietnam, minta bantuan tantra Vietnam untuk masuk, kejarkan parti ini. Jadi hari 2 bulan 7, bulan 12, parti ini masuk terus ke Vietnam. Daripada hari 12 sampai hari 7, hari 1 bulan 1 tahun 2009 masuk tantra kedua-dua, tantra Kamboja dengan Vietnam masuk. Hari yang pertama sampai hari 7 sampai Phnom Penh, sampai hari 10 habis. Maknanya perang 10 hari. Sampai mana rakyat bawa alat-alat pisau ke apa tolong. Itu jadi cepat. Kalau macam tu kita boleh melepas dan tak ada dibunuh macam kita tak mana-mana senang. Alhamdulillah. Masa itu dihalaukan. Orang kampung sedikit yang ada di kampung, kebanyakan dia halau keluar kampung, tak boleh kita duduk orang jam sama orang jam. Tak dapat dihalau ke mana? Ke Priway. Ke Priway. Ya, sekarang. Bukan kampung. Kampung asal? Dari Kepuncak. Kepuncak. Dihalau ke Priway. Ya. Dan halau duduk di tempat itu sampai sekarang. Sampai sekarang. Betul, dihalau ke mana? Dihalau dari kampung Monang ke kampung nombor 3. Dihalau juga. Lebih kurang 3 km lah. Tak jauh.
Kalau dihalaukan ada kampung yang sudah dihalau, diruntuh habis rumah, barang-barang diambil. Jadi macam tu. Masa yang kita lepas, orang jauh, orang dekat cari tempat masing-masing, kecuali Sarawak saja. Duduk tempat dia. Jadi tempat habis rumah, habis masjid, habis surau apa-apa, ambil pupuk kayu lah jadi rumah sementara. Tapi kadang-kadang pupuk kayu pun apa-apa dia potong lagi, habis lagi. Ini kebanyakan macam tu, bukan semua lah. Jadi mula macam orang kemudian kata, kita mulakan daripada habu sampai sekarang ini, mula tembus adalah habu ataupun arang sampai sekarang. Masjid saya rasa masa itu senarai mungkin dalam 20 masjid saja yang masih ada, tapi tempat apa ni dia simpan apa barang-barang saja. Ada dibuat macam hospital, ada dia jadi kandang untuk babi, jadi tempat simpan padi, beras dan sebagainya. Jadi tak ada sebagainya. Tapi selain nanti ditutup. Jadi kita mula juga awal. Masjid yang dia apa ni tak pecahkan pun kita mula baru juga sebab tak boleh guna. Alhamdulillah sampai sekarang ini masjid kami cukup, yang sedikit yang kurang, surau lagi banyak, yang ada kurang rasanya sekolah ada kampung yang cukup. Dan juga sampai sekarang alhamdulillah kesihatan keselamatan orang kita di sini masih baik. Kesihatan pihak keselamatan pun sama, kerjaan pun dibiarkan untuk kami berada dalam keadaan yang paling baik. Kalau penting dengan dapat mana-mana dibebaskan untuk kami buka dan buat agama, susunkan agama sendiri, dan dia pun tolong sebelah mana yang dia boleh buka, insyaAllah. Dan juga orang jam dan Islam kita pun baru bangun untuk maju kemajuan. Masa dulu orang jam kita tak faham tentang meniaga. Sekarang ni orang jam kita baru faham meniaga dulu. Meniagalah. Dan juga orang jam kita kebanyakan tak tetap di kampung asal, kebanyakan hijrah kepada hutan untuk buka hutan baru, perkampung satu, dan cari tanah-tanah untuk kita tanam cucuk dan sebagainya. Dan sini kebanyakan orang yang ada waktu itu bukan daripada tanam tanaman, ialah daripada ambil tanah atau beli tanah yang murah-murah. Lepas 2-3 tahun nak harga jual, buka tanah baru lagi, 2-3 tahun jual lagi, dia untung macam tu. Macam sini daripada hari lepas sampai sekarang tak pernah tanah di sini jatuh harga, naik terus. Naik rasanya sampai 1 US, sampai sekarang ini hampir 1000 US. Daripada 1 US. Kalau nampak orang kaya sini, kebanyakan kaya daripada tanah. Dan juga kerajaan sini dia pandai. Dia pandai negara yang sebelum Pol Pot masih susah, jalan kurang, dan Pol Pot lagi susah, jalan habis. Lepas Pol Pot, dia kebanyakan cepat-cepat buat jalan. Kalau buat jalan mana yang dia buat, tapi jalan itu tak nak harga. Orang doa datang beli. Jalan mana dia buat nak harga, dia beli jalan. Jalan sekarang ini banyak sampai mana-mana. Kalau macam tu orang kampung itu dia murah rezeki dia dengan jual. Orang jual ini kadang-kadang tanah dia di Pelumping ini kecil saja, 1 meter. Sini 1 meter 500 US. Paksa kita. 1 meter. 1 meter. Kalau dia boleh 20 meter paksa lagi dijual, dia datang hutan dibeli
10-20 hektar di sana. Itu. Lepas dia jaga, dia tanam-tanam. Ada orang lain beli, tong lagi, dia jual lagi. Dia jadi tempat lain lagi. Di Gunung sini, apa ni? Dulu orang kita orang Cina, tapi orang kita Cam lah sekarang. Orang Cina, dia halau Khmer. Orang Cina kalau tempat mana sesuai dengan dia beli dulu Khmer yang murah-murah. Orang Cina halau Khmer, Khmer jual, lepas Khmer halau hantu di hutan. Di hutan. Ini macam tu. Dan kadang-kadang dulu kita orang Malaysia, orang Amerika lebih kaya dari orang sini sebab sampai sana mereka macam-macam. Tapi sekarang ini orang Malaysia kadang-kadang orang Cina, Amerika kalah sini. Sini lebih kaya kadang-kadang sebab yang kita nampak lebih kaya ini kereta sini murah sangat. Murah sangat. Maknanya berapa? Dalam 2-3 ribu boleh naik. US. Boleh kan? Ya boleh. Boleh. 3,000 boleh beli kereta. Bukan kita kereta apa ni ya, kereta yang baik. Inilah sesuai dengan kita nak. Cuma kalau mahal sikit itu minyak itu saja. Jelah nampak mana-mana sekarang ini orang yang tak nampak kereta pun sekarang ini ada kereta lah. Nanti baik ke? Di Lanoi orang di hutan mana-mana. Dan kalau macam tu jalan pun banyak. Saya dapat kemudian ini kemajuan ataupun kenaikan kerjaan lebih lambat daripada rakyat. Disebabkan kereta makin banyak tapi jalan dia lambat. Tak sama dengan kita. Sampai ini dulu tak ada kereta. Tapi sekarang ini kalau di jam lebih jam daripada Malaysia. Susah. Sebab jam di Malaysia ada peraturan, jam sini tak ada peraturan. Kadang-kadang jam motor di jam juga di tengah kita itu karena buang motor itu atas tempatnya aja. Baik yang kena. Yang akhir sekali saya cakap tentang kemajuan ataupun pihak pendidikan. Pihak pendidikan pun banyak juga, tapi nampaknya sekarang ini belum betul-betul. Yang sepatutnya kami dapat support khusus orang ada ilmu. Sekarang ini kalau pilih orang yang mananya anak murid zaman itu dan sampai sekarang boleh baca kitab Arab, boleh kerja macam-macam. Orang tua dulu ni masa tinggal yang ada ilmu macam saya ni tak banyak. Saya nampak sekarang ni dalam 2-3 orang saja yang umur sama saya. 2-3 orang saja yang lain ini orang baru. Kalau macam tu, yang baik sekali kita menjapatkan untuk manusia kita ada ilmu. Tapi ada ilmu sekarang ini kadang-kadang orang yang bawa ilmu itu salah. Salah macam mana? Ilmu yang menghidupkan agama ialah ilmu syariat. Ilmu syariat. Kalau dikata sebab pada syariat dia masuk semua lah. Tentang akhlak tak apakah. Tapi yang membawakan kerugian macam tahfiz saja. Tahfiz saja. Tak ada buat apa-apa. Kalau tahfiz Quran saja maknanya sama dengan orang tak faham hukum. Ini membuat. Tapi ada yang tahfiz tapi dia sembung lagi, alhamdulillah dia buatlah tahfiz. Tapi kalau tak sembung lagi, ambil dikata macam kelas separuh dikata masail. Untuk ambil sijil kata macam pondok dulu kan, tapi syaratnya syariat ini dia tinggi, itu boleh ngomong. Tapi sekarang kebanyakan buang sembarang.
Yang sekolah yang boleh pemeriksaan ikut syiar sekolah saya ini saja. Ini saja. Saya ambil sistem di Malaysia, ada SMU dan STAF. Lepas saya hantar sini ke 3 tempat saja, 4 tempat saja. Usaha kedua-dua ini daripada Libya. Pernah di Kelantan juga. Murid saya hantar ke Azhar yang banyak sekali. Ke Libya pun sudah hantar. Lepas Malaysia, sekarang ini konya Indonesia. Kalau dia balik sama dengan kita. Ini asal-asal dikata kita bukakan atau kita pegangkan di antara negara kemudian Malaysia dan Indonesia sebelah Nusantara. Tapi yang kita susah itu maknanya kerugian itu. Ini kerugian pertama. Kerugian yang kedua, kebanyakan budak sekarang ini dia masuk sekolah kebangsaan 100%. Betul lah, baiklah. Kalau duduk kemuja mesti karena boleh tulis kemuja, boleh cakap kemuja dan boleh faham tentang sejarah kemuja dan apa ni kumsan. Kumsan. Persekitaran. Tempat dengan peta tanah muja di mana-mana wilayahnya apa? Geografi. Itu dan juga matematik. Ini sekurang-kurangnya kemudian. Tapi kalau tinggi lagi kena habis apa ni stam tahun 12 kena ambil apa-apa lagi, ada banyak apa ni sikit. Tapi anak kita ini banyak ke dalam sekolah muja tapi dia jatuh habis dalam tahun yang ke-7 yang ke-8. Habis. Setelah habis dia jatuh, dia tak balik ke agama. Kosong. Itulah merugikan kita untuk agama. Walhal agama ada dua kemahiran dia. Dunia pun boleh ambil agama dan akhirat lagi kewajipan untuk kita. Tapi sekarang korang, kalau korang macam-macam tu dia buat apa-apa dia tak betul, tak tetap, tak betul dengan jalan agama. Itulah yang kami susah. Jadi sekolah kami ini tahun ini boleh hantar ke Indonesia 50 orang lebih, hantar ke Azhar 20 dan tunggu beberapa bulan lagi hantar lagi dan pemeriksaan beberapa hari lagi ini rasa hantar ke Indonesia lagi. Ada tertunggu, ada tempat ini. Alhamdulillah. Tapi cuma kalau boleh bantu tolong kami, sebab kami siap tak ada siapa yang tolong. Tak ada. Ini minta rezeki macam ni. Sebut-sebut kalau ada minat, ada tunjuk Allah tak mati. Alhamdulillah. Apa nak tolong sekolah ini? Yang pertama, makan minum untuk budak lebih kurang 300. Ada peringkat apa ni pakai nak cima mengacu lah menengah sekolah menengah di tingkat 7 sampai 12 semua budak-budak di sini saja mungkin 300 kurang. Tapi tahun ini rasanya tambah mungkin 100 lagi 400 kurang. Dan susah sekali makan beras. Barang yang makan dengan nasi dia bawa sendiri. Tapi beras. Yang kedua api. Yang ketiga air. Beli air. Tiga ini susah kami dalam 1 bulan. Mana saja berapa? Nanti 2,000 US. 1 bulan 2,000. Dan hasil kempung kosong tak sebab orang tua-tua kemiskinan dan guru-guru yang tak ada gaji pun ramai. Kerja kami tentang ofis itulah lagi. Dalam ofis ada kaki tangan
staf-staf yang bekerja lebih kurang dalam 30 kan. Tak office lebih kurang 30 orang. 30 orang sama saja. Tapi guru sini alhamdulillah ada separuh yang ada gaji dah. Ada separuh ada gaji. Gaji ini saya 1 bulan, 1 tahun berbuka iftar, berbuka puasa dengan Perdana Menteri. Secara mereka besar itu lain. Lepas yang kedua kita berbuka macam satu kampung, tapi satu meja dengan Perdana Menteri ini. 3 kita Islami, 3 orang saja. Saya, Bagi Usman Hasan dengan Bagi Sekli Adam. Tapi sekarang dia meninggal. Jadi kita bincanglah dengan Perdana Menteri. Yang pertama, Bagi Usman Hasan bincang dengan kita bergambar untuk rasmi dalam apa-apa macam pasport ke apakah kena tudung dan pakai kopiah. Jadi bincang-bincang kita ikut tempat negara-negara dekat-dekat ini dan mana-mana pun kebanyakan dibenarkan. Jadi kalau minta macam ini dia pun benarkan juga. Tapi undang-undang selepasnya tak ada. Lepas itu saya pun bisik-bisik dengan dia pihak gaji guru. Saya kata gaji guru dia ini tak ada yang guru agama ini. Dan lepasnya kita gotong royong bantuan ataupun ageng daripada minta di sekolah ibu bapa. Tapi tak cukup untuk kehidupan guru secara hidup guru. Nah, sekarang ini guru 1.300 lari keluar buangkan sekolah tinggal 900 saja. Kalau Perdana Menteri boleh bantu berapa orang pun boleh juga. Saya suka juga, terima juga. Dan anggaran berapa gaji itu pun baik juga untuk dia ada semangat mengajar lagi. Lepas itu dia belum jawab lah. Dia call kepada Menteri Pendidikan, tapi dia tak angkat. Selepas 10 minit dia jawab. Dia tanya Tuan Mufti, cakap sekali lagi tadi guru berapa, buang sekolah berapa, saya pun bilang lagi. Dan minta 1 bulan berapa, dia kata 50 bulan. Dia kata dia belum bincang dengan Menteri Pendidikan, tapi dia jawab pribadi dia lah. Dia kata kalau 50 apa nak makan, apa nak makan. Tapi kita tak berani mau sebut atau sebut kadang-kadang Thailand pun lebih kurang 50 juga. Kalau macam tu, kalau beri penuh dia macam guru kebangsaan. Sama. Kebangsaan sekarang ini lebih patuh juga. Dan juga tadi minta berapa, kata berapa pun boleh, berapa orang pun boleh, 50 kah, 70 kah. Dan sebut lagi, mesti sebut lagi 900 orang. Saya jawab, kalau awal 1.300 panggil semua 1.300. Kalau kita takut nak cukup lagi setempat 1.500, jangan risau lagi. Jadi alhamdulillah kita dapat 1.500 orang guru, gaji agak-agak dalam 300 masa itu lebih kurang. Dan 10 guru dalam sekolah ini ada, tapi guru baru yang selepasnya tak ada. Itu berapa orang? Total 40 orang yang dapat gaji dari kebangsaan 19 orang. 19 orang. Lalu tinggal bawah. Tinggal 1 orang belum ada gaji. Tapi dia menjam-jam tu lah. Minta rezeki sana sini itulah. Tentang jebat pun sama, tak ada di mana-mana kita minta
zakat pun apa pun, mana-mana pun, alhamdulillah dia tak lebih, tapi dia kurang pun bukan kurang banyak, boleh kerja, boleh tahan sikit-sikit. Dan kerja kami pun belum maknanya kumpul, belum habis apa yang diperlukan di kerja, belum habis lagi. Sebab kurang manusia, kurang bahan manusia, dan kurang ekonomi, dan kurang apa yang jalan-jalan dah dijalankan. Itulah tentang keselamatan dan keadaan umat Islam kita dan kerja-kerja kami di sini pada masa dulu sampai sekarang. Wallahu a'lam. Ustaz, sikit masa kita pun ada 2 sekolah. Terima kasih Tuan Mufti yang menjelaskan kita berkenaan dengan Kemboja, peranan Mufti dalam membangkitkan ekonomi dan juga rakyat Champa dan juga orang Islam di sinilah. Alhamdulillah. Jadi untuk pengetahuan pihak Mufti juga, kami sebenarnya ada bangunkan dua sekolah. Yang pertama di mana? Di Badikrom dan satu lagi di Sanjay. So kami ada 2 sekolah, yang mana sekolah tersebut satu di bawah Ustaz Arifin dan satu lagi di bawah Ustaz Fuad lah. Alhamdulillah kita bina sekolah tu sekali dengan kelengkapan tandas. Ada 5 kelas 5 kelas ke 4 kelas. Tandas 10. Untuk kelas 5 lelaki 5 5 lelaki 5 perempuan. Alhamdulillah itu yang kita berjaya buat lah. InsyaAllah daripada satu masa kita cuba tengoklah ruang mana yang kita boleh bantu dan sebagainya, InsyaAllah. Jadi untuk seterusnya kita nak bagi pada Sahabat-sahabat nak bertanya soalan. ada yang nak bertanya soalan ke, nak berkongsi ke? Boleh tak? Untuk makluman tuan-tuan, kami ada hasrat untuk membaiki pejabat kami di depan sebab ada masalah banyak. Dia bujur boleh macam pecah. Ada yang musim hujan ya, musim banjir dia naik di bawah. Bukan nak dari atas saja, bawah